Kesatuan Pekerja Bank Kebangsaan menolak alasan Menteri Sumber Manusia M. Saravanan menaikkan kadar caruman pertubuhan keselamatan sosial adalah kerana ia tidak pernah dinaikkan sejak 1971. Setiausaha Agung NIUP J. Solomon berkata, Saravanan sepatutnya menilai dan memperbetulkan terlebih dahulu tahap ketulusan Perkeso dalam menguruskan dananya sebelum menyentuh soal menaikkan kadar caruman. Kata Solomon, berdasarkan rekod lampau, NIUP mendapati Perkeso tidak menguruskan dana termasuk caruman pekerja dengan berhemah. Beliau turut mendakwa dikala organisasi itu gairah melabur dalam projek-projek mega, pencarum Perkeso berdepan pelbagai kerenah birokrasi. Sementara itu, Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia tidak menolak cadangan untuk mengkaji keperluan menaikkan kadar caruman Perkeso di bawah Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969, Akta 4. Timbalan Presidennya Muhammad Effendi Abdul Ghani sebaliknya menggesa sebelum suatu ketetapan dibuat, satu perbincangan antara wakil kerajaan, majikan dan pekerja perlu dilakukan melalui mesyuarat Majlis Penasihat Buruh Kebangsaan.